namun yang ni mula. Kotor-kotor balra ada yang ada di rumah. Ira, Allah kau tu masya Allah. Wei nama dari? Dia macam ni dah hidup darma. Dong boleh kau dah sini dia siapa macam itu macam setelah. Nabling mana, nabling mana? Kita asal tu. Asal tu ke khas ke sahaja? Asal tu ni kafal tipdai leh sah. Sorry. Kalau orang nasib ni apa sahaja? Eh, mital faham tu bihun. Muka. Saya muka malar. Yang tiada air esok, apa? Kafal tipdai kira sah. Anu, saya tapi ni sah. Aja zaman masa le. Mula